Bidang pendidikan sentiasa diberi tumpuan dalam sesi sidang Dewan Rakyat. Selari dengan teknologi maklumat ketika ini, kelas komputer dilihat antara yang dititik beratkan dalam silibus pendidikan. Dan bagi mendapatkan laporan penuh mengenainya, terus saja langsung bersama Syarif Sarapudin di lobi parlimen. Teruskan Syarif. Baik, terima kasih uh, Ivan Toh di studio. Uh, seperti yang Ivan telah pun kongsikan seketika tadi, uh, perkara tersebut sebenarnya telah pun dimaklumkan oleh Timbalan uh, Menteri Pendidikan uh, Senator Chong Sing Hoon uh, sebagai menjawab soalan yang dibangkitkan wakil DAP Kulai, Thio Ni Ching yang mana Senator Chong Sing Hoon telah pun menjelaskan kepada ahli-ahli yang berhormat berbagi tadi uh, bahawa kelas komputer boleh sebenarnya dimasukkan uh, dalam jadual waktu sekolah dengan syarat mendapat kelulusan persatuan ibu bapa dan guru PIBG. Uh, waktu pembelajaran kelas komputer juga tidak boleh uh, menjejaskan uh, waktu pengajaran dan uh, pembelajaran PDP yang telah pun ditetapkan oleh uh, Kementerian Pendidikan. Pada mana sekolah yang ingin memasukkan uh, pembelajaran kelas komputer dalam jadual waktu sekolah uh, maka waktu PDP di sekolah berkenaan uh, perlu dipanjangkan. Uh, Sebarang uh, yuran yang dikutip juga perlu terlebih dahulu mendapat uh, persetujuan PIBG. Ini antara sesi soal jawab pagi tadi saya nak tanya lagi yuran tersebut adalah uh, subjek kepada GST atau tidak kerana ini adalah satu isu yang besar juga banyak yang kata ini adalah kelas untuk pendidikan jadi tidak sepatutnya dikutip GST uh, GST yang uh, dikenakan ke, ke atas uh, fee ataupun yuran-yuran yang dibayar itu masih dilaksanakan uh, kita akan berbincang dengan kementerian uh, kewangan Malaysia sekiranya itu boleh dilakukan untuk pendidikan uh, patut kita boleh berbincang supaya dikecualikan GST untuk pendidikan. dan selain itu turut dijelaskan juga bahawa kementerian tidak mewajibkan uh, pembayaran yuran bagi kurikulum teknologi maklumat dan komunikasi uh, TMK dan pembayaran yuran hanya dibenarkan melalui penubuhan kelab komputer ataupun teknologi maklumat sekolah itu antara soalan yang telah pun dibangkitkan dan uh, sesi sidang juga turut dimaklumkan uh, bahawa Malaysia dijangka mencapai status uh, negara tua uh, pada tahun 2035 apabila 10, uh, 15% daripada jumlah penduduk negara merupakan warga emas Jelas Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri uh, Rohani Abdul Karim berasaskan unjuran yang dibuat uh, oleh Jabatan Perangkaan Malaysia warga emas di negara ini pada tahun tersebut adalah seramai 5.6 juta orang uh, dinyatakan juga bahawa warga emas di Malaysia merujuk kepada uh, individu berusia 60 tahun ke atas seperti yang diterima pakai United Nations World Assembly on Aging di Vienna, uh, Austria yang diadakan pada tahun 1982 yang mana bagi mengasaskan kesejahteraan dan juga kebajikan warga emas, kerajaan membuat persediaan awal mengikut dasar warga emas negara dan juga pelan tindakannya. Perinciannya telah pun dinyatakan oleh Menteri Berkenaan. 20-30, kalau kita mengikut uh, world, negara, Jepang adalah 30.7% ya yeah, by 2030 aging dia kita 15 eh germany 28.2% Itali 26.8% di peringkat asean singapura by um, 2030 dia 20.5% thailand 19.5% dan vietnam 12.9% jadi segala-galanya Baik, pada tahun lepas saja 2.8 juta individu atau 9% daripada 31 juta penduduk Malaysia merupakan warga emas isu dan juga cabaran yang menjadi keutamaan dalam menghadapi negara tua termasuk isu kesihatan persediaan kewangan juga kemudahan infrastruktur yang mesra warga emas justeru langkah kerajaan meningkatkan had umur persaraan dari 55 tahun kepada 60 diharap membantu menstabilkan ekonomi warga emas apabila mencapai usia persaraan melalui simpanan kumpulan wang simpanan pekerja. KWSP yang lebih besar dan juga sebarang perubahan untuk uh, meningkatkan had umur persaraan perlu mengambil kira beberapa faktor termasuk implikasi pentadbiran dan uh, KWSP uh, jawapan ini berdasarkan soalan yang dikemukakan ahli parlimen Jasin Datuk Wira Ahmad Hamzah jadi ini antara uh, dua soalan yang dibangkitkan dalam sesi soal jawab nisan pada pagi tadi soalan yang lain akan kami bawakan pada malam nanti dan pada ketika ini seperti biasa dewan berhenti uh, rehat seketika dan akan kembali bersambung pada jam 2.30 petang nanti untuk uh, giliran kementerian-kementerian uh, berkaitan bagi uh, menjawab semua soalan soalan yang dibahaskan semasa uh, perbahasan usul titah diraja yang mana minggu ini uh, 4 hari ruang masa diberikan oleh semua 25 kementerian untuk uh, menjawab uh, segala persoalan yang dibangkitkan dan uh, telah 2 hari yang lalu uh, lebih kurang 11 kementerian telah pun selesai berbaki banyak lagi kementerian sebelum uh, pihak kementerian di Jabatan Perdana Menteri sendiri akan menjadi uh, kementerian terakhir untuk menggulung uh, sesi perbahasan titah diraja. Intipatinya kita akan bawakan kepada anda dalam perkembangan uh, Parlimen 13 pada malam nanti. Jadi saya laporkan tirai dulu dari Parlimen Malaysia kembali bersama Ivan Toh untuk perkembangan di Angkasa Puri. Ivan.